Saya memang ada bisnes lain, online geli-geli je sebab saya sebenarnya bekerja dan saya suka produk saya sebelum saya nak fokus. Tapi percayalah cakap saya bahawa kadang-kadang apa yang kita rasa kita suka tu tidak semestinya terbaik buat kita. Sebab dengan bisnes itu saya tak capai pendapatan, saya bukan kata sales, pendapatan 5 angka. Tapi bila saya sertai Limbis Global, bisnes pertama yang saya cecah pendapatan belasan ribu sebulan. Maknanya apa yang saya sampaikan, minat bukanlah sesuatu yang utama. Yang penting ialah apa yang kita nak. Balik nanti tengok cermin sambil drive fikir apa yang kita nak. Saya sebab Hebat. Okey, sebenarnya pada kali pertama saya datang, apa yang saya nampak ialah dua perkara. Satu ialah peluang. Peluang tu ejaannya P-E-L-U-W-A-N-G. Saya ulang lagi, P-E-L-U-W-A-N-G. Siapa suka wang? Saya. Sebab berries produk yang kata buah-buahan berries memang terkenal dengan benefits dia kan. Dalam market cuba bagi saya 5 produk berries yang best. Tak ada tau. Kalau ada pun satu. Jadi ialah satu peluang dan kita adalah perintis kepada market. Jadi pada waktu itu tak sama dengan sekarang. Waktu itu mana ada testimoni. Betul. Kalau tuan-tuan nak tahu testimoni Bisco, kebanyakannya datang dari saya. Jadi sebenarnya kita tak perlu tengok dulu baru nak percaya. Percaya dulu dan buat, itu saja. See to believe atau believe to see. Balik, you all fikir. You all yang mana satu. Tapi kalau you all see to believe, hashtag lambat tinggal. Betul. Tapi kalau you all believe to see, join, buat sahaja. Yes. Dan sebelum saya mengundurkan diri, jangan undur, maju ke depan. Dari petas ini buat sementara waktu, izinkan saya berkongsi satu tips, nak tak? Sebenarnya banyak saya dah share tapi 5 minit ni tak cukup. InsyaAllah saya diberi izinan untuk handle satu kelas lepas ni. InsyaAllah, insyaAllah. Doakan, request lah baru dah dapat kan. Yes, kena request, tepuk lah sikit. Hebat! Okay, pernah tak saudara-saudari, tuan-puan dan tindatuk bila buat bisnes, bila secara online terutamanya, bila orang tanya harga, jawapan dia klik-klik. Tak berjaya close. Kau tanya harga berapa? Kita pun jawab blue tick sahaja. Pernah tak? Selalu. Siapa pernah angkat tangan? Kalau tak ada yang pernah, saya tak share lah. Okay, terima kasih. Saya share sebab saya lebih sebelum pada peringkat permulaan, saya bermula dengan online. Jadi cara nak close jawab bila harga terutamanya, ramai orang kata you all kena bina reputation, kena berbual dahulu, betul? Benda tu tak salah eh. Tak ada yang salah, tak ada yang betul. Tapi sebenarnya ada satu ilmu yang orang tertinggal, iaitu sebenarnya kita kena baca karakter pembeli tersebut. Saya belajar ni bukan di luar tau, saya belajar di Limbis Global. Hebat! Saya belajar ni dalam kelas RGT Advanced Part 1. Masa tu yang kelakarnya saya rasa orang tak perasan ilmu tu kot. Bila kita belajar warna otak, ingat lagi? Jadi saya apply ilmu tu walaupun sejawab secara WhatsApp. Jadi bila orang tanya harga, tak semestinya kita kena bina repo. Tak semestinya, bukan semua pembeli suka macam tu. In fact, kalau kita jawab berjaya-jaya, pembeli lari pergi seller lain. Orang tanya harga je kot, dia kau jawab macam buat apa kan. Saya bagi testimoni, bagi features product, tak perlu. Dia tak semestinya perlu. Kita kena pandai adjust. Jadi kalau bagi harga pun, macam mana you all jawab bagi harga? Sebenarnya kan, bila bagi harga, you all kena bagi pilihan. Macam kalau perasan kita pergi McDonald's kan, dia akan tanya, okay nak set apa? Okay nak berapa, nak regular ke, small ke, apa, large ke? Saya tak biasa pergi yang ni, tak tahu dunia terms. Okay, jadi apa yang saya sarankan bila orang tanya harga range balance berapa? Nak tahu tak macam mana jawab? Okay, harga range balance, you all kena jawab macam ni. Harga range balance adalah seperti berikut. Harga saya tak bagi 200.5 lah, sekarang 199. Saya kata harga promo biasa ialah 199. Tapi harga promo sekarang
ialah bagilah sebotol tetap 199. Satu kotak 199. Tiga kotak 400.5 buat emoticon tick free membership tick hajar misteri menanti. Buat emoticon. Yes. Senyum. Buka tak ada senyum waktu kau WhatsApp. Buka mesti ada. Dapat tak apa siapa yang tu? Dapat. Dia sebenarnya nampak macam simple sangat tau, tapi sebenarnya ia sangat efektif. Dengan satu FB ad sahaja saya boleh cucah sales lima angka tau. Dengan cara jawab closing rate kena tinggi. Tak ada makna kalau you buat FB ads, Google ads tapi tak pandai closing. Betul tak? Jadi itu saja perkongsian saya pada hari ini. Tapi sebelum saya terlupa, apa yang penting ialah ICL. Ikutlah cakap leader anda yang telah berjaya. Follow sahaja sistem yang ada. Kalau dia kata buat langkah satu seminggu, buat. Buat langkah dua, minggu lagi satu, buat. Tak ada alasan dia. Jadi walaupun wanita yang dah berusia macam saya, jangan risau, kita masih boleh nampak muda dengan rich values. Yeah. Sebab kita kena ada keyakinan diri tau. Walaupun jangan malu, jangan macam tak confidence lah. Jadi makan rich values, so insyaAllah confidence sikit. Confidence tu akan naik insyaAllah. Jadi dengan itu, saya ulang lagi sekali. Jangan fikir banyak, bila nampak peluang, hanya perlu bertindak. Yang berbeza orang berjaya dengan tak ialah tindakan sahaja. Okey? Jadi sekian dahulu, kita jumpa lagi di rancangan yang lain. InsyaAllah.